MUN 2019 ini diharap dapat memberi banyak kelebihan kepada pelbagai pihak. Ini termasuklah mempamerkan produk-produk usahawan dalam pelbagai kluster keusahawanan dengan tempuan terhadap 5 kluster utama, iaitu makanan dan minuman, inovasi, inap desa, kraftangan dan kesihatan serta penjagaan diri di bawah program satu daerah, satu industri ataupun SDSI. Menyediakan platform kepanusaan tempatan untuk menerokai peluang baru, terutamanya industri berimpak tinggi. Menggalakkan pelibatan golongan khusus seperti belia dan wanita adalah antara kita punya sasaran sebagai kerjaya perpilihan. Sepanjang 4 hari ini, MED akan menyediakan lebih daripada 300 ruang pameran, jualan serta pelbagai aktiviti keusahawanan yang dirancang di bawah penganjuran MUN, Minggu Usahawan Nasional. MED mensasarkan penglibatan. Kita pun telah mengadakan kemudahan ini dan kita telah menarik seramai lebih dari 3,000 usahawan yang akan menyertai MUN. Terdapat 3 jualan harga patut oleh SKM, Sejuran Koperasi Malaysia, di bawah pameran usahawan satu daerah, satu industri yang menawarkan 200 gerai jualan.